Yes. Mana fokus. Sekarang pukul apa? 12.30 pagi. Kita tunggu fokus. Mana fokus? Kita tunggu fokus. Kata ada snow. Betul-betul ada snow. Tengok kat belakang tu. Nampak tak? Snowing. Semua tunggu depan rumah. Macam kita turun bawah. Tengok kat depan tu. Nampak tak? So, apa perasaan awak bila jumpa snow? Racing lighting cantik lah. Macam tak percaya. This is my first time. Okay, you all. So, how do you feel? So cold. So pretty. Macam mana sekarang jumpa snow? First time snow. So, kagum. walaupun malam. The next morning. Balik. Dah. So, inilah hari dia. Hari keempat kita orang kat sini. Malam tadi dah jumpa snow sikit-sikit. So, pagi tadi keluar rumah je tengok putih je semua turun snow. Pagi tadi lebat ni. Tapi tak sempat nak ambil gambar. So, masa ni pun dah turun sikit-sikit. Dah ada juga. Jom kita turun tengok. Buat tepi jalan licin. Yes. Sangat tebal. Tengok tu dekat kereta. Kereta dah. So hari ni tak sejuk sangat. Bila dekat yang kepal ni dia tak licin. Tapi semua putih. Kejap, kita orang. Sejuk lah. A few moments later. Kita keluar di hari yang keempat dengan snow yang agak tebal. Akhirnya dapat juga rasa snow. Okay. Start malam tadi lah. Malam tadi tengok macam sikit je kan. Dia sini kat bang. Lepas tu pagi tadi pukul 7 keluar tengok dah tebal. Dan still maintain lagi sampai ke sekarang ni. Masih tebal lagi. So okay lah, terbaik lah. Memang nak jumpa snow pun. Kita ingat macam nak jumpa. Sini dek. Ingat nak jumpa dekat Nami. Rupanya dekat Seoul hari ni snow lebat. Tengok tu. Tapi jalan teruk baik. Yes. Dah. Oh, lebat lagi. Tebal-tebal lah, besar-besar. So, what do you think? Oh, very cool and very excited. Very excited. This is my first time see salji lah. Si salji Si salji. Jom, kita tunggu kat sana, Bas.
Taman Square. Masih lagi saja tebal. Depan 7 jam. Okey. Rasanya tadi sini penuh ni. Penuh putih. Tapi dah ada pekerja yang bersihkan square ni bagi ni. Kalau tak putih. Sangat lebat sekarang. Sangat lebat. Sejong pun dah beku kat situ. Tu Admiral. Oh, terbaik lah. Everywhere is putih. Snow, look. Snow is everywhere. Video ni. Tak sejuk kan? Tak ada angin. Dush. Ambil balik. Tahu tak dush. Okay, jom. Jom, penat. Kita kat Bukchon Anak Village. Tengok view from the top. Belum top je. Bantu Gyong Bok Gong. So bila snow, bila winter, malam tadi ada snow tebal. So dia akan menutupi bumbung-bumbung. Kat dalam bandar sebelum naik tu dia ada jual ni. Boleh makan sebab dia tak ada chemical, tak ada gisir semua. Nama dia apa? Nama dia Tariku. Tariku. Sedap. Dia macam manis macam makan makanan biskut baby yum. Bentuk dia macam mana? Cerita orang sikit. Macam tali pinggang. Tali pinggang. Betul. Yang fullnya, tengok fullnya. Sekejap. Kau Tuhankan saya. Dia sangat ramai. Ni tali pinggang saiz S. M. L. Dia dah bye. Kita jumpa balik dekat destinasi seterusnya. A few moments later. So, tadi daripada makan Itaewon, kita beli ingredient untuk makan mi lah. Malam ni ke besok ke? Besok kot? Bila-bila lah. Lepas tu Kita rasa apa? daging. Spaghetti. Oh, spaghetti. Lepas tu on the way balik tu sampai dekat Hongdae Station tu beli butter. Ada banyak benda-benda best. Beli butter tak? Comel. Taklah beli butter. Nama kedai dia butter. Lepas tu Nampak tak? sekarang jalan balik daripada station tu exit berapa tadi? Exit 1. Jalan balik rumah. Okay, tu je. Bye. So, end of this day. You good. Beda. Tomorrow, good night.